Okay. So katakan dalam kursus saya ni ada set 1, set 2. Saya dengan seorang lagi pesyarah mengajar dalam set 1. Saya dengan seorang lagi pesyarah mengajar set 2. Okay, tapi kita nak, contohnya nak tiga pesyarah tu ada dalam set yang sama. So tekan bagi administration, users, groups. Okay, so defaultnya ada ni lah, set 1, set 2, set 3 group. Okay, so dalam set 1 ni ada saya dan Puan Zaleha. Set 2 ada saya dan Prof. Hassan. So katakanlah saya nak add Puan Zaleha dalam set 2 saja, set 2 juga, supaya tiga-tiga pesyarah ada dalam set 2. So saya buat tekan add remove users. Okay, add remove users. So sini yang set 2 ni yang kita boleh add. Okay, so cari nama Puan Zaleha dekat sini. Lecturer, so saya tekan add. So kat sini semua dah ada dalam set 2. Okay. So after that, nanti save back to groups. Set 2 ni dah ada tiga-tiga pesyarah. Okay, terima kasih.